Selain itu, Ketua Pengarah Eksekutif Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP Tunku Ali Zakri alias berkata, pembentukan indeks bagi mengukur kos sara hidup dilihat sebagai satu langkah awal yang sangat baik. Ini kerana ia merangkumi infrastruktur keselamatan sosial. Indeks itu kelak akan membantu para pencarum untuk mengurus perbelanjaan dengan lebih cekap. And I am really hoping that this data that we have actually collected will be able to go towards the policy making. Now again, I emphasize that this is not prescriptive in that sense. This should only just be an indicator and also an input point in the development of this index. So from an APF perspective, I think the creation of such an index will be very, very good. Beliau turut mencadangkan kajian mendalam mengenai gaji dan upah pekerja dengan mengambil kira kos sara hidup perlu dilaksanakan kerajaan. Namun penekanan mengenainya tidak akan melibatkan tindakan menaikkan peratusan caruman, namun lebih kepada tahap upah pekerja.